بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ان شاء الله sambungan kita pada pagi ini kita ambil balik daripada surah At-Takwir awal surah At-Takwir muka surat 586 muka surat 586 ayat yang pertama daripada surah At-Takwir A'udhu <tinyanyian> <tinyian>, billahi minash shaytanir rajim بسم الله, بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت, إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءوده سئلت باي ذنب قتلت واذا الصحف نشرت واذا السماء كشطت واذا الجحيم سعرت واذا الجنه ازلفت علمت نفس ما احضرت فلا اقسم بالخنس الجوار الكنس Wal laili iza asas Alhamdulillah bacaan kita pada pagi ini ayat pertama sampai ayat yang ke-17 bagi surah At-Takwir. Surah At-Takwir mengandungi 29 ayat. Dikategorikan sebagai surah Makkiyah. Surah At-Takwir ni antara surah yang Nabi sebut dalam hadis memberi gambaran tentang kehancuran pada hari kiamat. Dia ada beberapa surah dalam al-Quran yang memberi gambaran kepada kehancuran hari kiamat. Antaranya surah At-Takwir, selain pada itu ialah surah Al-Infitar dan satu lagi ialah surah Al-Inshiqaq. Tiga surah ni At-Takwir, Infitar dan Inshiqaq ialah gambaran kehancuran. iaitu ketika mana nak berlakunya Uh, tiupan sangka kala yang pertama dihancurkan semua sekali ini uh, itu semua digambarkan dalam surah At-Takwir Tuhan sebut pada ayat yang pertama surah At-Takwir إِذَا شَمْسُكُ وِرَطْ apabila matahari itu digulung satu benda yang kita tak boleh nak faham dengan akal logik kita macam mana keadaan matahari itu digulung Kemudian yang kedua Tuhan sebut wa idzan nujumun kadarat. Dan apabila bintang-bintang, bintang-bintang sini kita sebut sekarang bahasa di bahasa kita bintang dan juga planet sekali. Ianya berjatuhan. In kadarat maksudnya gugur, jatuh daripada paksi masing-masing. Ayat yang ketiga wa idzal jibalu suyirat. Dan apabila gunung ganang itu diperjalankan dengan laju. Suyirat ni maksudnya pergerakan yang laju. Gunung Ganang hari ni memang dah bergerak pun. Cuma pergerakan dia perlahan. Kita tak tahu dan kita tak terasa sangat. Cuma dekat-dekat dengan kehancuran nanti atau waktu berlakunya kehancuran muka bumi, ianya lebih laju. Ayat yang keempat, wa idzal aisharu uttilat. Dan apabila unta-unta bunting, aishar maksudnya unta yang bunting selama 10 bulan. Aishar mai pada perkataan asyara yang bermaksud 10. Uttilat mereka ditinggalkan sebab biasanya unta yang bunting akan diletak dalam satu kandang khusus sebab harga dia mahal dalam kebiasaan masyarakat Arab ni tapi pada waktu tu ianya dibiarkan kemudian ayat yang kelima wa idzal wushushu dan apabila binatang-binatang liar itu dikumpulkan ni terjemahan dalam dalam Quran kita ni lah tapi husyirat ni sebahagian ulama mentafsirkan dijinakkan haiwan liar mulai menjadi jinak biasanya haiwan liar ni dia sifat dia buas dan ganas tiba-tiba pada hari tu dia jadi nak duduk dekat dengan manusia dia jadi jinak ayat yang ke enam wa biharu sujirat dan apabila air laut itu dipanaskan sampai jadi menggelegak ayat yang ke tujuh wa idhal nufusu dan apabila roh-roh itu dipertemukan dipertemukan maksudnya dihimpunkan dimatikan wa idzal mauqudatu suilat dan apabila bayi-bayi perempuan itu ditanya ha, ini untuk fasa uh, tiupan sangka kala yang kedua kebangkitan ayat yang ketujuh kelapan ni ialah kebangkitan lepas dah habis selesai muka bumi dah hancur semua dalam satu tempoh yang kita tak tahu berapa lama lepas tu Allah Taala perintahkan malaikat yang meniup sangka kala untuk tiup sekali lagi membangkitkan jadi bangkit yang kedua ni dia akan menghimpunkan roh dan dia akan menyebabkan bayi-bayi yang dibunuh masa kecil itu akan ditanya ayat yang ke sembilan bi ayi zambin putilat di atas dosa apakah mereka itu dibunuh maknanya nak sebut ini ialah satu jenayah ataupun satu benda yang tak betul yang dilakukan oleh masyarakat Arab Jahiliyah sebab merasakan dapat anak perempuan itu ialah satu keaiban yang besar. Jadi dibunuh tanpa sebab termasuk dalam dosa yang besar. Ayat yang ke-10 wa idza suhufu nusyirat dan apabila lembaran-lembaran buku amalan itu mulai dibentangkan ataupun dibuka selebar-lebarnya. Ayat yang ke-11 wa idza sama'u kushitat dan apabila langit itu dikupas dalam terjemahan ini disebut ia dilepaskan dari tempatnya Kusyitak ni ialah fa'al dalam bahasa Arab yang bermaksud mengupas ataupun menarik satu persatu. Macam kita tengok bawang tu. Lapis-lapisan bawang tu kita tarik satu persatu. Itu perbuatan dipanggil kusyitak dalam bahasa Arab. Jadi langit tu akan dibuka. Macam kita tengok kuih lapis tu dia ditarik satu, satu, satu. Itu keadaan langit. Ayat yang ke-12. Wa'idhal jahimu su'irat. Dan apabila neraka jahim itu dinyalakan. Maknanya dimarakkan apinya Dan ayat yang ke-13 wa idzal jannatu uzlifat dan apabila syurga itu didekatkan. Maknanya waktu kita berdiri di padang mahsyar ni Allah Taala akan nampakkan syurga dan neraka. Tak masuk lagi tapi nampakkan dulu. Menampakkan syurga dan neraka itu ialah sebuah nikmat dan juga sebuah tekanan. Untuk orang kafir dia tekanan lah. Untuk orang beriman, ianya satu benda yang menenangkan. Sebab masih lagi belum kena hisap ni tapi sudah ditenangkan dengan pemandangan itu kita pun tak boleh nak bayang macam mana tapi itulah yang disebut di sini ayat yang ke-14 alimat nafsum ma'ahdarat pada waktu tengok syurga neraka di padang mahsyar tu setiap jiwa ni, setiap kita ni sudah tahu apa yang kita buat maknanya kita buat di dunia ni layak ke tak untuk pergi ke syurga ataupun apa yang kita buat di dunia ni menyebabkan kita dihumban dalam neraka. Ayat yang ke-15. Fala uqsimu bil khunnas. Maka aku bersumpah bahawasanya tidak benar penafian yang mengatakan hari kebangkitan tidak ada. Cuma terjemahan dia reka ni. Ayat yang ke-15 ni dia terjemah macam mana? Aku bersumpah demi bintang-bintang. Tak berapa dalam sangat terjemahan dia. Aku bersumpah untuk mengatakan bahawasanya tidak benar orang yang kata hari kebangkitan tak ada. Dia apa-apa sahaja sumpahlah Quran ni yang ada falah. Dia bermaksud nafi sesuatu. Tuhan sumpah dengan satu benda ni untuk kata benda tu tak betul. Maknanya kalau intonasi kita hari ni, demi Allah benda ni tak betul. Itu cara dia. Jadi Allah Ta'ala dia bersumpah dengan makhluk dia. Iaitu bintang yang bernama khunnas. Bintang Khunnas ini ialah bintang yang dipuja oleh masyarakat Arab Jahiliyah sebagai bintang yang ada kelebihan. Sebab mereka percaya Khunnas ini dia punya pergerakan dia berbeza. Bintang-bintang lain dia bergerak ke depan. Khunnas ni dia bergerak ke belakang. Adalah kepercayaan dia dalam ilmu astrologi bukan ilmu astronomi. Astrologi ilmu yang berkaitan dengan ramalan-ramalan kalau bintang ni jadi macam ni apa akan jadi pada kita dalam masyarakat Melayu pun ada astrologi tapi dia tak panggil astrologi dia panggil ilmu hikmat ataupun ilmu rasi kalau dulu-dulu dalam perdukunan dan perbomohan ni ilmu ni lah untuk tengok jodoh orang berkahwin lama mana dia akan tahan lepas pada tu nak buat rumah hari apa nak pacak tiang pertama hari apa ilmu-ilmu ni semua ilmu-ilmu yang tidak boleh kita terlibat padanya. dia. panggil ilmu nujum ataupun ilmu raksi ataupun hikmat apa saja nama. Jadi salah satu yang dipuja dalam tu ialah Al-Khunnas ini. Kemudian ayat yang ke-16 Al-Jawaril Al Kunnas yang beredar dan terbenam. Dia berjalan, dia bergerak ke belakang dan dia akan hilang daripada pandangan. Maksudnya bintang Kunnas ni ialah bintang yang besar. Wal-layli iza as'as dan demi malam apabila ia telah larut. Ayat yang ke-7. 17. Ayat 17 ni kalau kita tengok, perkataan yang Tuhan guna untuk men menggambarkan malam yang gelap dan pekat, Tuhan guna perkataan as-as. As-as ni bukan bahasa Arab yang dipertuturkan pada waktu tu. Masyarakat Arab tak sebut perkataan as-as. Dia akan sebut zal ataupun zul. Yang bermaksud kelam, gelap. As-as ni lah bahasa orang lain. Bahasa yang dipertuturkan oleh orang lain. Sebab tu ada... Uh, Asbab Nuzul ini, as-as ini ialah salah satu daripada perkataan yang digunakan oleh orang-orang Yahudi yang duduk di Khaybar Yang mana Yahudi ini, dia mengamalkan sihir ataupun mengamalkan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan sihir ini Yang ada mantra-mantra mantra yang guna perkataan jadi Allah Ta'ala dedahkan perkataan ni, jadi terkejut dia orang. Rupa-rupanya apa yang kita doa amal ni, Tuhan pun dedahkan. Kalimah ni. Maksudnya percakapan harian tak guna. Dalam mantra dia tu dah ada. Dalam tangkal dia apa semua. Jadi semua benda tu karut dan perlu ditinggalkan. Jadi semua bintang-bintang yang dirasakan boleh beri manfaat mudarat, semuanya tak betul. Okay. Jadi kita berpada situ untuk pagi ni. Moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat. Dan kita akan sambung lagi pada kali yang akan datang. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته